Bila sudah goyang apa mau buat? Takut mati. Kalau mati, surga kambing, kelas kambing pun tak dapat. So saya minta izin dari ketua saya, bolehkah saya dihantar balik ke Malaysia sebab saya sudah buat perbandingan agama. Sekarang saya minta dihantar balik ke Malaysia. Saya fikir dia akan kata okay, thank you very much. 12 tahun sudah kerja untuk gereja. Nah, berapa ribu kan dia kasih, balik ke Malaysia masuk agama Islam lah. Saya fikir macam itu. Saya salah. Saya terima telegram, cuba balikkan ibu pejabat. Ibu pejabat artinya hero, Kasar Domitila, itu ibu pejabat hero. Saya suruh sana, cepat-cepat pergi sana. Sebelum pergi, sebab saya tengok cara telegram macam kasar, saya tidak berani pergi direct, saya pergi indirect. Saya singgah di Kolon, sebab di sana saya dapat pangkat pada tahun 1972 sebagai pengampun dosa antara bangsa. Saya jumpa dengan seorang pakar teologi, nama beliau Profesor Dr. Theodor Schnitzler. Saya tidak beritahu dia niat yang ada dalam hati saya membuka agama. Saya tidak beritahu. Cuma saya tanya satu soalan. Saya kata, Profesor, dalam Bible Nabi Musa AS kata sebab Tuhan yang satu. Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Isa AS semua bawa mesej yang sama dalam bahasa masing-masing. Dia kata Syama Israelu Adonai Ilah Ihad. Ilah itu Allah dalam bahasa Ibrani. Ilah, Ilah, Ilah. Ahad, Ihad, Ahad, satu. Sebab Tuhan yang satu. Kenapa Profesor dalam gereja besar ini ada 14 patung, sedangkan dalam Bible Allah sudah kata tidak boleh sembah patung? Saya tanya Profesor, yang dia itu bukan saja Profesor, dia satu daripada 18 penasihat kepada Pope dekat Vatikan. Ada satu ketua gereja, dia jadi penasihat, satu daripada 18 penasihat. Hampir setiap bulan dia pergi ke Rome beri nasihat kepada Pope. Saya tanya beliau, jawaban beliau kepada saya, lagi saya setuju. Dia fikir, dia tidak tahu saya niat bertukar agama. Dia kata orang-orang Kristian, orang-orang bodoh. Mana dia baca ayat-ayat dalam Old Testament serba satu Tuhan. Kalau dia betul-betul percaya itu, kita padri semua rugi. Sebab ini patung-patung lah yang bawa banyak duit. Macam mana saya tanya? Ini saya padri baru. Dia kata, tengok setiap patung-patung dekat kaki ada tempat masuk duit. Dan dia setiap hari Minggu beritahu orang-orang ramai yang datang ke gereja, sebab patung pertama 9 minggu berturut-turut. Kalau mau minta apa-apa, minta dari patung pertama. Jangan lupa bawa 1 ataupun 2 lilin, tapi duit pun bawa juga. Kesian patung. Orang ramai di Eropah rajin pergi ke patung pertama 9 minggu berturut-turut. Kalau selepas 9 minggu patung masih belum dengar, baru juga pergi ke patung nombor 2. Jadi bernasihat kepada Pope, beri nasihat kepada saya sebab dia tidak tahu niat. Nanti satu hari nanti balik ke Malaysia, you pun buat macam saya. Jangan buat 3 patung. Sebab 3 patung dia pergi ke gereja lain, income sudah kurang. Saya tak dapat jawab. Saya terkejut. Ini siang-siang mau curi orang. So dia, bila dia kata 9 minggu berturut-turut, tiba-tiba otak saya macam 9 itu 9 masih ingat. Di Bukit Bertajam ada satu gereja, gereja Saint Anne. Hana itu grandmother kepada Nabi Isa AS. Nenek kepada Nabi Isa AS adalah Hana dalam bahasa Arab. Dalam bahasa Inggeris Saint Anne, gereja Saint Anne. Masih ingat waktu saya di bangku sekolah, Padri Cina, dia tidak menunggu 9 minggu. Dia beritahu dalam surat berkeliling setiap bulan Julai, dia hantar ke seluruh gereja, dan juga dia cakap dalam gereja, siapa-siapa ada apa-apa problem 9 hari sebelum Saint Anne's Feast ataupun 17 hari bulan Julai, start hantar duit.
masuk envelope, apa-apa permintaan hantar ke CNN, bukan kepada dia, CNN. Bila padri Kristen cakap macam itu, orang Kristen betul-betul percaya ini anak pun boleh tahan. Sebab dia kata macam kita orang tua-tua yang nenek kaulan, kalau mak bapa panggil cucu, panggil anak, dia akan datang. Bila nenek panggil terus dia pergi, sebab dia tahu nenek ni special. Kalau you datang dapat something special. So padri pun cerita, ini Jesus banyak kerja dekat surga. Kalau Maria angkat, bapa angkat, Joseph panggil, kadang-kadang tak dapat pergi jumpa. Tapi bila Satan panggil, oh cuk, bisa, mari, cepat dia datang. Sebab itu padri Cina kata, hantar surat permintaan kepada Satan. Gereja Satan, Jalan Kulit, Bukit Bertajam. Dulu tidak ada postcode. Beribu-ribu surat datang. Hingga padri Prancis pun, padri Cina pun tak dapat buka. Dia kata, tak larang. Dia panggil kami lah ahli tentera Kristus. Ini remaja yang betul-betul membantu gereja. So kami disuruh bukalah semua surat. Walaupun saya janji surat tidak akan dibuka, tapi you orang saya percaya jangan beritahu ibu bapa. Buka surat. Kalau ada surat apa masuk dekat kaki patung. Kalau ada duit RM50 kah, RM10 kah, apa-apa duit, keluarkan. Itu masuk ke dalam patung. Kami anak-anak remaja ini Kristen pikir itu untuk kebajikan. Baru sekarang saya tahu itu pocket money padri. Di negeri Jerman Barat 9 minggu berturut-turut, ini 9 hari saja dia masuk. So, bila saya nampak macam itu, saya pilih kesian padri-padri. Ampun dosa orang lain, sendiri punya dosa saya itu tidak tahu bagaimana siapa masuk. Saya dulu ada juga dosa kecil, tapi saya jadi padri yang tua-tua yang tidak dapat dengar baik-baik. Kalau kita padri, ampun dosa saya, selepas itu saya ampun dosa padri. Bolehlah, macam itu boleh. Dosa bukan dosa besar, tidak ada peluang untuk buat dosa besar. Dalam monasteri dijaga 24 jam. Orang tua-tua, perempuan tua-tua pun tidak boleh masuk kawasan padri. Apalagi perempuan muda-muda memang tidak dapat. So tidak ada peluang untuk buat dosa. Alhamdulillah, bagus juga. So saya ini selepas penasihat kepada Pope beritahu saya buat banyak-banyak patung. Saya kata okey, saya lanjutkan perjalanan pergi ke Rome. Di sana orang tua-tua, hakim-hakim gereja Kristen, tua-tua duduk dengar. Bila saya cakap saya ini tertarik kepada agama Islam, saya ada baca Quran, dia buat macam tidak masuk, akal tidak masuk telinga. Semua kata siap. Tapi saya 1 jam sudah terangkan, mereka buat satu keputusan. Ini padri walaupun masih muda, sudah gila. Cepat-cepat hantar ke hospital. So, kalau tuan-tuan tidak pernah dengar ceramah dari bekas graduate medical hospital, malam ini kali pertama. Saya dihantar ke Hospital Franciscus Hain di Switzerland. Saya ingin atau masih ada tidak hospital itu. So, baru-baru ini saya terjumpa orang-orang yang cakap bahasa Jerman tapi dialek Swiss. Swiss dialek dengan bahasa Jerman ada lain sedikit. Orang Jerman kata Guten Morgen untuk selamat pagi. Orang Swiss kata Grüezi miteinander, lain sedikit. So bila saya dengar Grüezi miteinander, tanya tentang hospital itu. Saya pun kata excuse me dalam bahasa dia, saya boleh cakap dialek. Saya tanya, itu tadi Switzerland kan? Dia kata ya. Itu Hospital Franciscus Hain ada ke sana? Itu untuk orang gila. Saya ingin tahu masih ada apa sudah berapa? Manalah tahu tuan-tuan ada peluang pergi Switzerland. 1 jam dari Zurich ada satu kota namanya Oberwil. Dekat Oberwil atas bukit ada satu hospital yang cantik, dari luar cantik, itu untuk orang-orang gila. Saya dihantar ke sana oleh gereja dan saya diberitahu dalam 3 bulan ada padri datang hari-hari untuk rehabilitasi. Kalau sudah insaf, sudah taubat, okey.